Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulina wa ala alihi wa sahbihi wa man wala Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi isanin ila yawmiddin amma ba'd Sidang jemaah sekalian, tuan-tuan dan puan-puan, mm. rahimani wa rahimakumullah. Pagi ini kita akan uh, membincangkan surah yang baru, surah An-Nazi'at. Uh, kita akan berkenal kenalan dengan surah An-Nazi'at terlebih dahulu seperti pendekatan yang kita gunakan pada surah-surah yang lain. Okay, surah An-Nazi'at dari sudut tertib susunannya di dalam Al-Quran adalah merupakan surah yang ke-79. Surah An-Nazi'at ini ia terletak selepas surah An-Naba. Ha, yang mana surah An-Naba ini merupakan surah pertama yang membentuk juzuk yang ke-30 An-Naba ha, adalah merupakan surah yang dijadikan permulaan juzuk yang ke-30 selepas surah An-Nazi'at kita akan menemukan surah Abasa iaitu surah yang ke-80 Surah An-Nazi'at an ini dikatakan ia diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah surah yang ke-81. Surah An-Nazi'at Al an Allah turunkan selepas Allah menurunkan surah An-Naba. jadi uh, tertib sejarah turun sama dengan tertib susunan surah turun surah An-Naba baru turun surah An-Nazi'at an. susun surah An-Naba baru disusun surah An-Nazi'at an. surah An-Nazi'at an ini diturunkan sebelum Allah menurunkan surah Al-Infidhar maknanya surah Al-Infidhar diturunkan oleh Allah selepas Allah menurunkan surah An-Nazi'at an. surah ini merupakan surah Makiyah iaitu surah yang turun sebelum hijrah ayatnya ada 46 kesemua sekali jumlah muka surat ada satu muka setengah maknanya setengah lagi mengandungi surah An-Nabat dalam Quran kita boleh temukan surah An-Nazi'at berada pada halaman 583 sehingga 584. Jumlah kalimah yang ada dalam surah An-Nazi'at sebanyak 179 manakala jumlah huruf yang terkandung dalam 46 ayat adalah sebanyak 700 72 huruf Bagaimana surah ini dinamakan dengan An-Nazi'at Kata Dr. Wabah Az-Zuhaili dalam taksi Al-Munir Ia dikeranakan pada permulaan Iaitu pada ayat yang pertama Kita akan menemukan Allah bersumpah dengan An-Nazi'at jadi mari kita bacakan ayat yang pertama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالنَّازِعَاتِ غَرْقًا Ayat yang pertama kita menemukan kalimah An-Nazi'at. Dan An-Nazi'at di sini digunakan oleh Allah sebagai sumpah. Sebab tu diterjemahkan demi ha, merujuk kepada para malaikat. Okey. Nanti kita akan bincang sewaktu tafsiran uh, ayat uh, surah An-Nazi'at sebenarnya berlaku perbezaan uh, tafsiran di kalangan para sahabat para tabi'in dalam menentukan an-nazi'at gharqa ini apa tetapi saya memilih uh, seperti mana pendapat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu Uh, begitu juga seperti mana pendapat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu pendapat Mashruq Sa'id ibn Jubair Abu Saleh dan as memilih tafsiran wa nazi'at al-gharqa ini al-gharqa merujuk kepada malaikat yang mencabut nyawa dengan keras sebab itu kita letakkan dekat pengertian an-nazi'at adalah malah ikat yang mencabut nyawa. Jadi an-nazi'at itu adalah para pencabut nyawa. Okay, nanti kita akan kemukakan tafsiran yang lain insya-Allah. Okey, kemudian surah An-Nazi'at ini jika kita teliti permulaannya ia dibuka menggunakan Al-Qasam iaitu Sumpah kita telah sebut sebelum ini surah dalam Quran Ya Allah mulakan ayat pertamanya dengan sumpah ada 15 surah iaitu surah As-Safat Al-Dhariyat Al-Tur Al-Najm dan Al-Mursalat begitu juga surah An-Na Zia'at Al-Buruj Tariq Sampailah surah Al-Asr Objektif Ataupun maqsad Bagi surah Al-Nazi'at Adalah Allah Nak memaparkan Bagaimana pengutusan para malaikat Sama ada ketika orang nak mati dan juga ketika dibangkitkan di hari kiamat maka kita akan ketahui siapakah malaikat-malaikat itu sifat-sifatnya walaupun begitu hujung surah an-naziat ini keseluruhannya akan fokus kepada hari kiamat tetapi ia lebih khusus lagi cerita tentang permulaan orang nak pergi kiamat dia akan mati dulu dan macam mana dia dibangkitkan di akhirat, -akhirat pun dikaitkan dengan para mana ikat ia akan meniup sangka kala okay. tema bagi surah An-Nazi'at Al Allah nak mengingatkan sedikit sebanyak tentang kejadian hari kiamat okay. sekarang kita bincang macam mana kita nak bahagikan 46 ayat itu dalam bentuk segmentasi surah. 14 ayat yang pertama kita jadikan ia sebagai pembuka bagi surah Al-Nazi'at. Ah. 14 ayat yang pertama ini nanti kita akan menemukan Allah bersumpah dengan lima perihal malaikat yang mana Allah bersumpah itu dengan sifat-sifat malaikat ini adalah untuk menegaskan tentang hari kiamat. Saya kemukakan uh, secara ringkas, apakah lima sifat malaikat yang kita akan ketahui? Yang pertama berada pada ayat nomor satu wanaziat ghurqo merujuk kepada malaikat yang mencabut nyawa dengan keras sifat malaikat yang kedua pada ayat yang kedua wa nasyitat nashta iaitu para malaikat yang mencabut nyawa dengan lembut sifat yang ketiga bagi para malaikat pada ayat yang ketiga was biha adalah malaikat yang cepat bergerak Sifat yang keempat yang ada pada para malaikat berada pada ayat yang keempat fasa biqati sabqa adalah merujuk kepada malaikat yang mendahului dengan kencang. Dan yang terakhir yang kelima pada ayat yang kelima fan amra iaitu sifat malaikat yang mengaturkan urusan. Allah nak tegaskan perkara apa sehingga Allah bersumpah dengan para malaikat tadi kerana Allah nak mengatakan tentang kejadian hari kiamat apabila berlakunya tiupan sangka kala. Nanti kita akan bincangkan berapa tiupan dan sebagainya malaikat apa, insya Allah waktu tafsiran ayat. Bahagian yang pertama ayat 15 sampai ayat 26 Allah memuatkan Allah memaparkan kisah Firaun. Yang mana Firaun ini Allah cerita macam mana balasan yang ditimpa kepadanya semasa di dekat dunia dan semasa di hari akhirat. Nanti saya akan sebutkan Apakah kena apakah relevan kisah Firaun diletakkan di dalam surah An-Nazi'at? An. Apa perkaitan dengan nama An-Nazi'at? An? Tapi saya rasa tuan-tuan dah dapat sedikit sebanyak isyaratnya. Kerana apa? Kerana An-Nazi'at an itu kan para malaikat yang mencabut nyawa dengan keras. Siapa salah seorang yang dicabut nyawanya dengan keras? Jawapannya adalah Firaun. Jadi kita tengok secara ringkas ayat 15 sampai 26 ni Firaun saya paparkan ayat-ayat itu kalau kita lihat dekat ayat nombor 17 kita akan menemukan kalimah Firaun innahu tagha Allah kata kepada Nabi Musa pergilah engkau kepada Firaun jumpa Firaun kerana dia telah melampaui batas apa balasan yang Allah timpa kepada Fir'aun? Nanti kita akan temukan pada ayat nombor 25. Allah mengatakan, فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالًا آخِرَةَ وَالْأُولَى Allah kata nanti Fir'aun, Allah hukum dia dengan azab di hari akhirat dan juga sisaan di, di dunia. Kemudian, ayat yang selebihnya, 27. 27 sehinggalah 33 Allah mengemukakan beberapa bukti yang bukti-bukti ini menunjukkan Allah itu mampu untuk menghidupkan kembali manusia setelah mati. Bukti-bukti itu yang pertama kita boleh jumpa pada ayat no 27 iaitu tentang langit yang telah Allah bina. Bukti yang kedua pada ayat nombor 29 iaitu cerita tentang malam wa aghtasha laylaha bukti yang ketiga pada ayat 29 juga tentang siang wa akhraja duhaha bukti yang keempat pada ayat nombor 30 wal arda ba'da zalika dahaha dan bukti yang kelima ada pada gunung ganang ayat 32 wal jibala arsaha selanjutnya ayat 34 sehingga 39 Allah kemukakan apakah balasan bagi sesiapa yang tidak percaya adanya hari pembalasan kita tengok contoh ayat itu kita akan jumpa dekat ayat 37 Allah mengatakan siapa itu yang mendustakan fa amman tagha apa balasannya fa innal jahima hiyal maw Seterusnya ayat 40 sehingga 41 bahagian yang keempat lawan kepada orang yang tak percaya kiamat Allah sebutkan ada orang dekat dunia ni sentiasa dia takutkan hari pertemuan dengan Allah dan apakah balasannya ayat 40 41 mereka itu Allah kata adalah orang yang khafa maqa rabbih wa nahanna nafsanil hawa orang yang takutkan hari bertemu dengan Allah dia menahan hawa nafsu dia daripada melakukan keburukan dan apakah balasannya fa innal jannata hiya mawa dan yang terakhir sekali tinggal lagi ayat 42 sehingga ayat nombor 46 ditutup surah An-Nazi'at Allah cerita tentang ada manusia apabila Allah hidupkan dia di hari kiamat dia rasa macam tak percaya sebab dia rasa macam hidup dekat dunia ni macam sekejap je dia diceritakan oleh Allah pada ayat terakhir surah An-Nazi'at ayat 46 ayatnya berbunyi ka'annahum yawma yarawunaha lam yalbathu illa ashiyatan aw apabila dibangkit hari kiamat dia rasa apa eh rasa macam hidup kat dunia macam satu petang je Ataupun rasa macam Sekejap waktu pagi sahaja Dia tak percaya Hari demi hari Minggu demi minggu Bulan demi bulan Tahun demi tahun Tiba-tiba Bangkit dah di hari akhirat Nanti kita akan Perincikan insyaAllah bermula hari esok Dengan tafsiran Ayat 1 dan ayat 2 insya-Allah. Jadi moga-moga siri pengenalan pada pagi ini dapat membantu untuk mengetahui hal tuju tadabbur 20 minit dalam siri surah An-Nazi'at. Jazakumullahu khairan barakallahu fiikum hayakumullah Kita sudahi sisi pada pagi ini dengan tasbih penghapus dosa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wal inal insana lafi khusr ila alladhina amanu wa salihan wa tawassaw bilhaq wa tawassaw bissawab sallallahu alaihi wa sallam